السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du muslimin dan muslimat tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat rahimani wa rahimakumullah syukur kita kepada Allah pada malam ini yang merupakan uh, kuliah ganti uh, yang mana jadual asalnya kita Laksanakan pada hari Jumaat malam Sabtu Namun saya ada beberapa uh, keperluan lain Yang saya terpaksa menangguhkan kelas dan dibawa pada malam ini Alhamdulillah Walaupun dalam keadaan kita kesibukan Allah masih lagi memberikan kepada kita uh, Tidak putus-putus memberikan rahmatnya kepada kita sentiasa melapangkan dada kita, melapangkan urusan kita yang mana pada malam ini seperti yang tuan-tuan ketahui ini adalah pengisian yang kedua biasanya kita akan namakan ia secara bersiri jadi pengisian ini sebenarnya adalah pengisian yang bersiri daripada satu minggu kepada satu minggu yang kita insya-Allah sedaya upaya dengan rahmat Allah untuk kita mengupas secara uh, tidaklah terlalu terperinci namun kita akan uh, mengupas setakat mana yang kita mampu uh, berkenaan dengan 25 nabi dan juga rasul yang ada nama-nama mereka ini disebutkan oleh Allah di dalam al-Quran. Jadi antara nabi yang pertama yang kita akan pelajari adalah Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam dan semua sepakat bahawa nabi yang pertama adalah Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Ini bermakna jika kita boleh istiqamah konsisten kita belajar setiap Jumaat malam Sabtu pertemuan setiap setiap minggu kita belajar insya Allah dalam tempoh uh, tahun ini sehinggalah pada tahun depan mungkin banyak rosu dah yang kita akan pelajari tapi kita berazam untuk kita mencari seberapa maklumat tentang 25 Nabi dan 25 Rasul. Malam ni adalah Siri yang kedua yang mana sudah pasti malam ini adalah sambungan kepada apa yang telah pun kita bentangkan pada minggu lepas. Jadi kalau ada sesiapa yang tak sempat mengikuti pengisian pada Jumaat yang lepas, tetaja jangan bimbang kerana uh, rakaman pengisian pada minggu lepas ada Kemudian nota yang kita rujuk seperti yang saya akan paparkan di skrin Zoom ini pun ada. Jadi tuan-tuan jangan bimbang jika tuan-tuan terlepas. Kita ulang sedikit. Ha, kita ulang sekejap apa yang telah kita belajar pada minggu lepas. Kalau tuan-tuan masih ingat, minggu lepas kita ada lima topik yang kita bincangkan. Nombor satu, kita bincangkan tentang okay, saya tunjukkan ya saya tunjukkan uh, di screen zoom tuan-tuan dan perempuan, apa yang telah kita pelajari pada minggu lepas supaya lebih nampak dan lebih jelas lagi okey kalau tuan-tuan lihat di screen zoom tuan-tuan dan perempuan, saya bentangkan yang kita bincang pada minggu lepas tu ada lima topik yang pertama kita telah mempelajari tentang adakah nama Nabi Allah Adam ini daripada sebutan kalimah Arab ataupun bukan Arab. Yang kedua, kita telah menyebutkan ayat-ayat Al-Quran dalam surah-surah tertentu yang ada menyebut perkataan Adam. Saya ingatkan sekali lagi, uh, tidak semua penyebutan perkataan Adam merujuk terus secara langsung kepada Nabi Adam. Tetapi walaupun ada perkataan Adam ada daripada ayat itu berkaitan dengan anak-anak Nabi Allah Adam, dua anak Nabi Adam, ada ayat-ayat yang berkisahkan tentang zuriat keturunan anak-anak Adam. Kemudian kita juga telah menyebutkan antara hikmah mengapa kisah Nabi Allah Adam ini diceritakan oleh Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada banyak tujuan dia. Tapi salah satunya kita telah sebutkan di antaranya Kemudian yang keempat pada minggu lepas kita telah menyebutkan tujuan utama Allah menciptakan Nabi Allah Adam adalah sebagai khalifatu fil ardi sebagai khalifah di muka bumi. Jadi untuk mengetahui keempat-empat perbahasan topik ini pada minggu lepas bagi sesiapa yang baru mengikuti maka bolehlah melihat Rakaman dan juga nota yang telah pun disediakan. Jadi malam ni kita nak belajar apa? Malam ini siri yang kedua kita nak mempelajari tentang bagaimanakah Nabi Allah Adam ini diciptakan oleh Allah Wajalla. Nah, ini bermakna, ini bermakna malam ni kita nak melihat fasa-fasa ataupun peringkat-peringkat Nabi Allah Adam tu diciptakan oleh Al Allah bermula daripada tanah yang kotor sehinggalah ditiupnya roh pada tubuh badan Nabi Allah Adam alaihi wassalatu wassalam pengisian kita pada malam ini kita akan gunakan dua sumber utama. Yang pertama adalah ayat-ayat Al-Quran. Kita masih ingat lagi minggu lepas kita ada sebut ada enam surah utama nak tahu kisah tentang Nabi Allah Adam. Dalam masa yang sama, kita akan mengukuhkan informasi tentang Nabi Allah Adam ini dengan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Ah ha, maknanya kita guna dua gunakan dua sumber utama. Baik. Nabi Allah Adam ni kepada perempuan, dapatan saya dengan merujuk kepada beberapa kitab tentang Nabi Allah Adam, melihat kepada ayat-ayat al-Quran, maka didapati Bagaimana Allah menciptakan Adam ini, ia telah melalui tiga fasa utama. Tiga fasa utama ini membawa maksud yang pertama tiga fasa ni. Okay. Tiga fasa penciptaan Adam ni, tiga tu maknanya yang pertama, fasa yang pertama adalah dari surat At-Takhliqum. Iaitu fasa penciptaan Adam daripada tanah ha, Yang masa ni Adam diciptakan daripada tanah Yang belum dicampur apa-apa dengan air lagi Sampailah tanah itu menjadi kering dan keras Sehingga boleh mengeluarkan bunyi Itu adalah fasa pertama Setelah itu Jadilah Nabi Allah Adam ini seperti uh, kemudian setelah itu Allah Subhanahu Wa Taala pun memasuki fasa yang kedua yaitu fasa at-taswiru wa taswih iaitu fasa membentukkan uh, rupa Adam, rangka Adam, tangan, muka, kaki itu dipanggil fasa pembentukan dan penyempurnaan kejadian Nabi Allah Adam. Okey. Fasa yang pertama ni dan fasa yang kedua ini Allah Taala sebut dalam al-Quran. Okey, dalam surah apa? Okey, surah yang pertama okey, Allah menyebutkan dalam suratul al-a'raf ayat nombor 11 muka surat 151 kalau masih ingat lagi kita sebut minggu lepas antara enam surah tentang nabi Allah Adam kisah dia dicipta dan sebagainya salah satunya surah al-a'raf jadi pada ayat nombor 11 ni kita perhatikan baik-baik kita dengar elok-elok bagaimana Allah menceritakan tentang dua fasa, dua peringkat nak menciptakan Adam ni. Okay. Allah Ta'ala berfirman, A'udhu billahi minasyaitanir rajim, wa Dan sesungguhnya kami telah menciptakan kamu. Iaitu merujuk kepada Adam. Ha, menciptakan khalaqunakum ni Ini adalah fasa pertama ha, Peringkat pertama ni fasa apa? Kita sebut tadi tu Iaitu fasa Allah Ta'ala menciptakan Adam Berkaitan dengan tanah okay. Fasa yang kedua Allah kata thumma Kemudian Lalu tu maksudnya kemudian Maknanya kalau Allah guna thumma dia mengambil satu masa yang agak lama. Ingat ya, Allah Ta'ala ni, dia tak perlukan masa pun. Satu minit ke, satu saat ke, Allah Ta'ala boleh ceritakan. Tetapi Allah nak mengajar kepada kita bahawa nak buat sesuatu ni, mestilah ada fasa-fasa dia. Ada peringkat-peringkatnya. So, kita tak boleh skip kita tak boleh nak uh, terus terus uh, tak payahlah sekolah rendah tu masuk sekolah menengah ah, contoh tak kita kena belajar dari Allah Allah mengajarkan kepada kita bahawa Allah pun menciptakan Adam pun mengikut peringkat-peringkat dia bukan Allah lemah bukan Allah tak mampu tapi Allah nak mengajar kepada kita macam mana sesuatu itu dilakukan mengikut peringkat-peringkat okey berapa lama antara fasa nombor satu dengan fasa nombor dua Al-Quran dan juga hadis tidak menerangkan adakah hanya lepas daripada tanah tu nak pergi fasa dua tu satu minggu ke, dua minggu ke, tiga bulan ke, Allah tidak menceritakannya. Okay. Kemudian Allah kata apa? Sawarnakum. Lalu kami membentuk rupa kamu. Ah perkataan sawarnakum itu dia merujuk kepada fasa yang kedua. Maksudnya setelah diciptakan daripada tanah, maka peringkat yang kedua adalah peringkat membentuk tanah itu menjadi patung. Membentuk rupa ni maknanya dia menjadi patung. Yang telah dibentuk rupanya, tangannya, kakinya, semualah apa yang ada pada makhluk itu rongga-rongga itu dibentuk di pada tanah. Itu dipanggil fasa yang kedua. Dalam ayat lain, Allah ada menyebut fasa yang ketiga. Ha, fasa yang ketiga ni fasa apa? Okay, fasa yang ketiga adalah fasa ditiupnya ruh kepada Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam. Maknanya fasa yang ketiga ni adalah fasa setelah Nabi Allah Adam dibentukkan rupanya, badannya, kakinya. Menggunakan apa dibentuk itu? Ambil yang nombor satu daripada tanah. Nanti ha, kita akan cerita tanah tu sekejap lagi. Tapi masa fasa yang kedua, belum lagi ditiup roh pada Adam itu. Tetapi fasa dua ini dia punya hujungnya Adam ini dia dibentuk seperti patung lah. Ada kepalanya tangan. Tapi belum lagi diberikan roh. Maka diberikan roh oleh Allah. Ia berada pada fasa yang ketiga siapa tahu di kalangan kita ramai-ramai ni siapa yang dia tahu bila ruh Nabi Allah Adam itu ditiupkan hari apa pukul berapa siapa tahu siapa pernah dengar kalau tuan-tuan cari 6236 ayat Memang tak akan jumpa jawapan dia. jangan hanya akan jumpa Nabi Allah Adam ditiup ruh. Tapi bila ada di dalam hadis Nabi yang sahih riwayat Muslim, ruh Nabi Allah Adam ditiup adalah selepas waktu asar iaitu pada hari Jumaat. Maknanya di antara asar nak pergi kepada maghrib. Waktu itulah roh Nabi Allah Adam ditiupkan. Yang akhirnya Nabi Allah Adam ini asalnya patung. Patung itu asalnya dibentuk melalui tanah. Maknanya daripada tanah dari tanah itu dibuat seperti patung yang telah lengkap anggota tubuh badannya dan akhirnya ditiup ruh dalam hadis riwayat Muslim ia adalah selepas asar pada hari Jumaat. Ha, cuma cuma saya mohon maaf kerana saya tak meletakkan hadis itu bagi nota siri 2. InsyaAllah nanti nota siri 3 kelas minggu depan saya letakkan hadis berkenaan dengan ditiup karuh pada Nabi Allah Adam. Baik. Moga-moga okay, penerangan ringkas tentang tiga fasa ini dapat membantu kita untuk kita mengetahui apakah perbincangan ni yang perlu kita lalui. Jadi perbincangannya mestilah kita akan bincang fasa satu dulu, fasa dua dan fasa tiga. Okey, fasa nombor tiga ni tuan-tuan perempuan adalah fasa yang diambil daripada ayat dalam suratul hijr Ayat nombor 29. Okey, dalam ayat 2, 29 surah Al-Hijr ini ada dua fasa. Okey, fasa yang yang pertama ia merupakan fasa yang Allah sebut fasa yang kedua lah. A'udzu billahi minasyaitanir rajim fa idza Sawaituhu Atau kata sawaitu. Sawaitu tu, maksudnya dari sudut penyempurnaan kejadian Adam. Penyempurnaan tu maksudnya lengkap. Adam ni dirupa bentukan menjadi seperti orang yang lengkap. Tapi masa tu dia belum lagi diberi nyau. Maknanya anak patung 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 yang lengkap seperti manusia. Itulah sawaitu. Okey, perkata sawaitu itu itu yang kita masukkan ambil maklumat ini kita letak dekat uh, diagrams kita letak dekat yang carta tu Flowchart uh, flow chart tu carta alih yang ke, yang kedua kalau tengok yang kedua kan ada perkataan atas will dengan perkataan atas wish atas will diambil daripada ayat yang kita baca tadi yang mula-mula itulah sawarnakum kalau perkataan taswih penyempurnaan kejadian itu diambil pada suratul hajir sawaituhu okey kemudian apa yang Allah buat wuw wa nafakhtu dan aku tiupkan pada adam itu mirruhi pada adam itu ruhku okey perkataan wa nafakhtu merujuk kepada tiupan roh. Okey, ini wa, wa nafakhtu menunjukkan fasa yang ke tiga. Okay. Berdasarkan dua ayat ini, suratul al-a'raf ayat 11, suratul hijr ayat no. 29 maka apabila kita kombinasikan dua ayat ini maka kita dapat mengeluarkan tiga fasa kejadian Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam. Masya Allah. Maknanya, kita sedang belajar tentang diri kita sebenarnya. Sebab kita daripada daripada Adam. Okey. Setakat ini jelas, setelah perempuan. Okey, sesiapa yang macam mana nak dapatkan nota yang siri satu, tuan-tuan, macam mana tuan-tuan nak dapatkan nak tengok rakaman siri pertama yang minggu lepas ada diletakkan di dalam ruangan chat. Kalau siapa yang berada di dalam aplikasi Zoom ni, kita boleh tengok dekat ruangan chat ada diletakkan link bagi YouTube-nya yang minggu lepas yang kita telah belajar dan nota-notanya. Okey. Saya teruskan pada fasa yang pertama, so kita nak bincang fasa yang pertama, Iaitu fasa penciptaan Adam. Okey, setakat ni ada apa-apa maklumat yang tuan-tuan perlu tahu. Okey, ada tak mana-mana mana-mana uh, maklumat yang saya perlu ulang? Adakah tuan-tuan uh, jelas tentang tiga fasa? Kejadian ataupun penciptaan Nabi Allah Adam Ada mana-mana maklumat tambahan terhadap perempuan? Okey Tak hmm, ada ya? Okey Kalau tak ada Jom kita teruskan lagi Pembelajaran kita Dengan kita nak tengok Kita nak kupas malam ni fasa nombor satu dulu Ha, dah lama tak dengar perkataan fasa ni kan ha, dulu, dulu bila kita dengar perkataan fasa Masa COVID-19 kan ha, Masa MCO dulu Selalu jumpa kan fasa 1, fasa 2 kan Okay tak apa Okay kita bincang malam ni terlebih dahulu Pada fasa 1 ya InsyaAllah iaitu fasa Penciptaan Adam daripada Tanah Maknanya kita tak masuk lagi perbincangan bagaimana dibentukkan rupa Adam, tangan dia, kaki dia, kepala dia semua tu, itu fasa nombor 2. Jadi kita fokus kepada fasa pertama. Okey. Fasa yang pertama ni jika digabungkan ayat-ayat tentang Nabi Allah Adam, maka dapat di Dapat dikeluarkan maklumat ada lima peringkat kejadian Nabi Allah Adam daripada tanah. Maknanya cerita pasal tanah ni pecah pula kepada lima peringkat. Ha, lima peringkat tu peringkat apa? Macam mana boleh kata ada lima? Okey, jawapan dia ada di dalam ayat Al-Quran. Kita baca ayat Quran tu setiap hari, mungkin ada jutaan baca, jumpa setiap minggu, mungkin setiap bulan, jumpa ayat-ayat tu. Tapi ayat-ayat itu jika tidak disusun dalam bentuk uh, penceritaan, dalam bentuk susunan dia, mungkin kita tak jumpa mana yang satu, mana yang nombor dua. Jadi insyaAllah malam ni kita sama-sama lihat lima peringkat kejadian Adam daripada tanah. Kita tahu kita daripada tanah. Kita kembali ke dalam tanah. Tapi tahukah kita apakah jenis tanah yang Allah gunakan? Adakah tanah itu tanah yang raw? Yang macam tanah yang tak dicampur apa-apa? Adakah tanah itu lembut? Adakah tanah itu keras? Inilah yang kita akan bincangkan. Okey. Kejadian Adam daripada tanah ni, tuan-tuan perempuan, warahimani, warahimukumullah. Okey, sekejap. Ada lima. Lima ni, saya dalam nota ni, saya telah letakkan lima peringkat kejadian Adam daripada tanah ni daripada uh, istilah al-Quran dengan terjemahan. Jadi kita kena kita kena silang rujuk. Okey. Yang lima daripada tanah tu mula-mula Allah menciptakan Adam daripada tanah yang tanah itu digunakan istilah dia turabun turabun selepas turabun Allah gunakan istilah tanah tu yang peringkat kedua tinun tinun dari sudut terjemahan sama turabun pun tanah tinun pun tanah tapi sebenarnya ada perbezaan apa bezanya nanti kita akan cerita okey Susunan ni tuan-tuan ya, catat alih ni, ini peringkat dia. Mula-mula tanah yang berbentuk turabun. Kemudian dia jadi tinun. Ketiga dia jadi apa? Tinul lazib. Ha, tinul lazib. Okey. Ketiga-tiga peringkat ini ada dia punya terjemahan bahasa Melayu dia lah. Okey, peringkat pertama turabun tu maksudnya tanah yang kosong, tanah yang tidak bercampur dengan apa-apa lagi. Itu jenis tanah yang pertama. Yang tanah tu diambil segenggam oleh Allah daripada semua bumi yang ada. Ketika Allah menciptakan langit dan bumi, bumi itu ada dah. Maka ketika Allah nak menciptakan Adam ni diambil daripada tanah yang ada di semua muka bumi. Okey. Itu dipanggil istilah turabun. Okey, yang nombor satu ni saya sebutkan rujukan dia. Okey, rujukan dia yang pertama ia berdasarkan kepada ayat ni dulu, saya ambil ayat ni dulu. Okey ni kalau tuan tengok dekat nota tu ataupun tuan-tuan tengok contoh dekat suratul al imran okey surah al imran okay, al ayat nombor 59 tu takkan jumpa perkataan turabun. Ah ha, jadi kalau jumpa perkataan turabun tu maknanya dia adalah tanah yang kita panggil tanah yang kosong, tanah yang tanah ni semua dikotolah. Tanah kan, tanah kan. Ha, tanah ni yang purabu ni dia belum dicampur apa-apa. Dia macam kita contoh kalau kita kalau um, tuan, tuan nak buat tuan, tuan nak buat apa? Tuan, tuan nak buat kuih kan? Tuan, -tuan beli tepung. Ah, ha, tepung yang kosong tu belum dicampur air, belum diuli. Ah, ha, macam itulah konsepnya peringkat-peringkat kejaran Nabi Adam. Okay, Allah kata, kita ambil yang kat hujung. Tu. Allah kata, A'udzubillahi minasyaitanirrajim khalaqahu min turabin. Lah kejap perkataan turabin. Jadi Allah kata sesungguhnya Allah menciptakan Adam daripada ta, tanah. Ha nah, jadi perkataan turabin dalam ayat ni perkataan turabin yang saya letakkan dengan tulis dengan highlight highlight warna hijau tu terjumpakan perkataan turab kan. Aa, turut dekat sini dia adalah tanah yang diambil segenggam daripada semua bumi. Okey, dalil dia juga, okey tengok pada hadis. Okey, ini hadis dia. Ini hadis sahih riwayat Abu Daud. Okey, dalam nota ni kalau tuan-tuan jumpa perkataan dalam kurungan kalau jumpa HR tu maksudnya hadith riwayat eh? hadith riwayat Okey, hadis riwayat Abu Daud ni kita, kita, dengar baik-baik. Apa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi kata, saya terus pergi terjemahan hadis eh. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya Allah taala telah menciptakan Adam dari suatu genggaman dari seluruh muka bumi. Nampak tak? Dia kata, Qabadbatin qabadbaha min cemi'il ardi. Dia ambil pada seluruh muka bumi. Muka bumi yang sejuk, muka bumi yang panas, muka bumi yang monsun karistiwa ke, uh, muka bumi yang monsun apa tropika ke, benua Asia ke. Allah ambil. Bagaimana kita tak tahu. Tapi diambil satu genggaman dari seluruh bumi. Ha, jangan lupa tu dia ambil pada seluruh bumi. Maknanya kan tak kita tahu kan ada bumi yang ada bumi yang dua musim, ada bumi yang bermusim-musim contoh kan. Okey Allah ambil tanah tu. Okey. Daripada tanah itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan lagi. Faja'a banu Adam 'ala al-qadri al-ardi. Okey. Sehinggalah muncullah keturunan Bani Adam yang sesuai dengan tanah yang diambil tu. Maknanya bapa kita iaitu Adam dia berasal dari tanah yang tanah pada tubuh Adam di Adam tu adalah tanah yang diambil daripada semua muka bumi. Ah so daripada Adam tu kan muncullah anak dia sampai dah kepada kita. Jadi disebabkan tanah-tanah yang diambil daripada seluruh muka bumi ini kata Nabi di antara mereka ada yang berkulit ahmar, berkulit merah. Ada yang wal abyad yang berkulit putih, wal aswad berkulit hitam, وَبَيْنَ ذَلِكَ Dan ada yang kulit-kulit manusia ini di antara ketiga-tiga warna tersebut. Nak kata merah, sang, merah pun tak. Merah. Nak kata hitam, tak hitam. Nak kata putih, tak putih. So, warna apa agak-agaknya? Nabi tak sebutlah. Tapi Nabi nak beritahu kepada kita macam manalah rupa manusia ni ada yang putih, ada yang hitam, ada yang berkulit merah. Rupa-rupanya ia berpunca daripada tanah-tanah yang diambil di seluruh muka bumi. Dan tanah-tanah tu -tanah pula ada sifatnya berbeza betul tak? Kan? kalau tanah kat kalau tanah dekat negara sejuk macam mana? Kalau tanah kat negara panas macam mana? Kalau tanah yang musun kalau setiwa macam mana? Contoh. Itu yang Nabi kata. Ada di kalangan manusia itu yang wasahlu wal huznu wal khabifu, Uh, daripada tanah yang diambil seluruh muka bumi tadi itulah ada manusia yang ramah sangat dia ni kalau cakap kamu berhenti dia uh, mungkin tanah tu tanah jenis-jenis yang macam mana ada yang sedih sedih memanjang uh, ada yang keji ada yang baik tanah kan macam tu ada tanah yang elok ada tanah yang rosak jadi rupa-rupanya Kenapa ada orang bermacam-macam watak berbeza warna kulit? Ia sebenarnya berpunca daripada tanah pelbagai yang diambil daripada seluruh muka bumi. Hadis sahih riwayat Abu Daud. Okey, berdasarkan hadis ni kita dapat buat ringkasan dia macam ni. Ringkasan dia adalah ciri tanah yang ada pada Adam itu dua lah. Ada yang warna-warna yang berbeza tapi dia ambil segenggam dari penduduk bumi dan juga tanah tu sendiri sifat dia berbeza kan. Mungkin ada tanah yang halus sangat. Mungkin ada tanah yang kering. Mungkin ada tanah yang basah-basah. Ha, itulah yang Nabi ceritakan dalam hadis sahih riwayat Abu Dawud kalau kita faham cerita tentang tanah ni kita akan sedar diri kita kita akan tunduk pada Allah kita akan taat pada Allah sebab apa sebab kita ni sebenarnya adalah tanah dan tanah itu sedang menanti kita bila kita nak balik jadi ingat kita semua adalah ta, tanah. Kita berbeza watak. Kita berbeza warna kulit. Itulah tanah-tanah yang diambil dari peseluruh ke bumi. Okey. Daripada ciri-ciri berbeza warna, berbeza sifat ini, tuan-tuan perempuan, ia merupakan di antara tanda-tanda kekuasaan Allah. Betul tak, tuan-tuan perempuan? Kan? daripada Adam bayangkan daripada zuriat Adam bayangkan Adam tu seorang dia tapi kenapa daripada Adam dengan Hawa ni dia boleh keluar manusia yang warna kulit berbeza bahasa berbeza karakter yang berbeza betul tak kan kalau macam kita kata kalau bapa kita kalau bapa kita seorang yang kulitnya sawo matang kita pun sama matang lah kan. Ha, tapi masih isu je sekarang, daripada bapa yang satu, tapi boleh keluar warna kulit yang berbeza. Bahasa yang berbeza. Inilah yang Allah terangkan dalam surah apa? Dalam surah Turun ayat 22, Allah kata apa? وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ Allah kata nak tahu di antara tanda-tanda kekuasaan Allah ni adalah pada penciptaan langit dan bumi serta perbezaan bahasa dan warna kulit. Baik. Kita dah habis untuk uh, cerita tentang Purabun. Turabun. Turabun tu apa? Peringkat pertama adalah tanah yang belum lagi dicampur apa-apa. Maknanya tanah yang kotor. Ialah tanah kan? Betul orang kata, jangan main tanah. Sebab orang tahu tanah tu tak sesuai untuk dijadikan sebagai bermain. Okey. Itu yang nanti kita akan tengok kenapa syaitan tu iblis tu dia boleh memperkecilkan Adam. Ha, jadi kita akan jumpa jawapan dia. Kat sini pun kita nampak dah jawapan dia. Kerana iblis tu nampak dia tahu Adam tu eh daripada tanah kotor, daripada tanah warna ni tiba-tiba eh jadi orang Ha, tadi kita akan bincang kemudian. Okey. Perikat yang kedua tadi saya kata selepas turabun tu tanah tu jadi apa? Tanah tu nanti diletakkan air. Macam tu tuan, tuan beli tepung. Tak mesti pasal diri. Ya. Okey. Tuan-tuan kan kalau beli tepung kan. Tuan-tuan nak buat kuih, tuan-tuan akan buat apa lepas beli tepung tu? Ha, mungkin kita campurkan air betul tak? So tanah Nabi Adam ni peringkat kedua tanah itu telah diletakkan air dicampur dengan air. Apabila dicampur dengan air itulah istilah dia tinun. Perkataan tinun. Okay, perkataan tinun ada dalam beberapa ayat Quran saya tunjukkan ya. Okay, dan nota tu ada. Okay, contohnya tuan-tuan akan temui dalam surah Sad ayat 71 dan tuan-tuan juga boleh temui dalam surah Al-A'raf ayat 12. Okey, dua surah ni kita dah sebut dah pada siri pertama. Di antara enam surah utama cerita tentang biadab. Adam. Okey, kita tengok surah apa? Kita tengok dulu surah Ta, surah Sad ayat 71. Jadi perkataan tinun Allah kata il qala malaikati inni khaliqum basharan min tin. Terus ambil hujung tu Allah kata sesungguhnya aku hendak menciptakan manusia daripada tanah. Ha, tapi tanah tin ti tanah yang macam mana? Dia adalah tanah yang sudah diletakkan air. Ha, maknanya peringkat kedua tanah yang bercampur-campur tadi itu daripada semua muka bumi ini diletakkan air. Apabila letakkan air, so tanah tu jadi apa? Sudah so, tentu tanah tu menjadi basah. Kan? Okey. Selepas tanah tu jadi basah, dicampur dengan air, so peringkat seterusnya nak kena buat apa? maka tanah itu dia menjadi kental dan teguh. Kental dan teguh ni maksudnya macam mana? Macam tuan-tuan buat um, macam tu buat kuih lah kan lepas letak air kat, dekat dekat tepung tu tu buat apa tu tu guli lah kan guli eh guli pula apa istilah dia uli uli guli tu guli tu tu uli kan tu tekan dia tu tengok tak bawah tu channel macam mana kan? contoh kan Lepas letak air, uli, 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 uli. Pakai tangan ke, pakai mesin ke, uli, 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 uli. Jadi akhirnya, tepung tu jadi apa? Ha, tepung tu kan dah macam, uh, dia jadi macam keras kan? Dia jadi macam kental kan? Ha, sebab apa setelah letakkan air tadi tu? Ha, so, tanah yang kental, tanam yang teguh tadi tu, seperti mana, maknanya yang step ketiga ni, dia macam diuli lah, diuli kan okay. diadun dia, dia di akhirnya menjadi menjadi kental. Okey, peringkat ketiga ni istilah dia di dalam Quran dia panggil tinul lazib. Tin lazib. Okey, perkataan tin lazib ada di dalam surah kita tengok dalam nota tu ada. Di dalam surah Al-Saffat ayat nombor Ha, kalau tuan-tuan boleh faham perikat-perikat jenis tanah tu maka senanglah nanti Boleh jumpa ayat ni boleh faham. Kita okay, tengok Allah kata apa. Hmm. Inna khalaqnahum min tin lazibin. Nampak tak ada perkataan lazibin. Tin lazibin. Ha, sesungguhnya kami telah mencipta mereka daripada tanah liat. Ha, tanah liat ni istilah kita tanah liat tu tanah yang liat sebab apa? Kan sudah ada bahasa-bahasa kan tanah tu kan. Tanah liat tu kan tanah yang sudah nama pun liat. Ah, semua orang alam lah. Liat ni liat lah kan tanah liat. Maknanya tanah liat ni maknanya tinul lazib ni ini adalah peringkat tanah yang telah diproses pada peringkat yang ketiga. Ha, maknanya dia menjadi tan seperti tanah liat itu maknanya telah diletakkan air, sudah pasti dia seperti diuli ke dia apa ke Allah Taala tapi dia, dia masuk kepada peringkat yang ketiga istilahnya tin LADIB Okey, kemudian jadi apa pula? Okey. Kemudian peringkat nombor empat. Okey, peringkat nombor empat dengan peringkat nombor lima ni Okay, ingat, peringkat nombor empat dengan peringkat nombor lima ni, dia adalah peringkat tanah yang dah kental tadi tu, ia dikeringkan. Ha, dia menjadi kering. Ha, dia menjadi kering. Itulah yang ada peringkat empat dan lima. Pegang maklumat tu. Maksudnya, tanah yang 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 nombor dua tadi tu kan peringkat kedua dia tak air. Peringkat ketiga tanah tu bila bercampur dengan air dia menjadi seperti tanah liat dia jadi kental, jadi teguh. Kemudian tanah tadi tu peringkat ketiga tu dia masuk peringkat yang berikutnya tanah itu dia sudah menjadi kering. Apabila dia kering nanti dia akan keluar bunyi jika tanah itu kita ketuk ni, maknanya tanah tu kering, maknanya dia dah jadi keras. Okey. So tanah sudah di, dikeringkan menjadi kering, lepas tu dia keras, lepas tu dia boleh keluarkan bunyi jika diketuk. Itulah peringkat tanah jenis peringkat keempat dengan peringkat yang kelima. Okay, ini kena perhatikan baik-baik. Okay. Perikat keempat dan kelima ni, dia ada persamaan istilah yang depan dia. Perikat nombor empat, dia ada sal-sal. Nombor lima pun dia ada sal-sal. Okay. Pegang kat situ. Beda dia kalau perikat nombor empat, tanah itu dia menjadi yang kental tadi tu akhirnya dia kering dan mengeluarkan bunyi apa lagi sifat dia tanah berikat nombor empat ni min hama'in masnunin ha, ok min hama'in masnunin ok dia persamaan empat dengan lima ni persamaan dia dua-dua ni kering keras dia kering lepas tu dia keras lepas tu kalau diketuk boleh keluar bunyi okey kita tengok dulu perikat nombor 4 okey kalau ditanya mana dapat maklumat perikat nombor 4 sal okay. salin min haim al okey ada ayat Quran dia okey ayat Quran dia rujukan kita adalah pada suratul hijr ayat nombor 28. So ayat ni kalau buka Quran boleh jumpa pada muka surat 263. Okey, lihat pandikan baik-baik. Allah berfirman wa id qala rabbukal malaikati in inni khaliqu basharan min Ha, ni, yang saya telah letakkan dengan warna biru. Saya nak dengan warna biru ni. Sal-salin min hama'in masinunin. Okay, ini peringkat nombor empat berada pada surah Al-Hijr. Okay. Untuk yang ayat 28 ni, tuan-tuan ambil masa sikit untuk kita faham betul-betul. Ya. Okay, begini. Peringkat nombor empat ni, kita kena bincang apa itu sekejap ya. Kita kena bincang apa itu sol-sol dulu. Apa itu sol-sol? Lepas tu kena bincang apa itu hama'in? Lepas tu kita kena bincang apa itu masnunin? Ha, tiga istilah ni kita kena bincang dia. Kita kena dapatkan maklumat dia dulu. Apa itu sol-sol? Apa itu hamain dan apa itu masnuni. Okay. Dan lepas faham tiga term ni, baru kita masuk kepada terjemahan ayat Okay. Ayat dia, tengok dulu apa maksud salsal. Okay. Salsal, jika -sal, yang ini ya, maklumat ni, kita kena catat ya, saya merujuk dalam sebuah kamus dictionary bahasa Arab yang ada satu kitab yang menjelaskan mana-mana terms istilah yang kurang jelas. jadi kitab tu namanya al-mufradat. So dalam kitab tu al-gharib Al-Asbahani beliau mendefinisikan sarsal ni apa dia kata sarsal ni adalah terdedud suara minasyai al-yabis maksudnya sarsal ni dia merujuk kepada bunyi yang didengari berulang-ulang dari sesuatu yang kering Ha, nah, maknanya sal-sal ni, dia ada kaitan dengan apa? Dia ada kaitan dengan bunyi, dia ada kaitan dengan sesuatu yang kering dan menjadi keras. Sebab kalau lembek, lembek, kalau tanah kalau tanah yang lembek kan, yang basah, dia tak keluar bunyi. Tapi kalau tanah tu dia dah keras, dia dah kering, kalau kita ketuk dia, boleh mengeluarkan bunyi. Itulah sal-sal. Okey, jelas. Salasan. Okey. Dah jelas perkataan salasan? Okey. Kata kunci dia, mudah je. Kata kunci dia, dia diketuk boleh keluar bunyi. Dan dia mestilah yang diketuk itu dia sesuatu yang kering ataupun keras. Okey. Apa itu hama'in? Okey, perkataan hama'in. Al-Gharib Al-Asfahani Mendefinisikan Hama ini adalah Tinun Aswadun ha, Dia kata Hama ini dia adalah Tanah Yang hitam Tapi dia boleh mengeluarkan bau ha, Dia paling paling mudah kita kata dia seperti uh, Seperti lumpur lah ha, Bau lumpur kan Biasa tak bau lumpur tanah yang kosong pun kita buat tapi kalau macam dah picak dah jadi lumpur tu dan dia boleh mengeluarkan bau dan ia ada kaitan dengan berwarna hitam itulah hamai okey jelas tak apa, puan okey apa itu masnunin masnunin ni maksudnya al -mutaghir. Maksudnya yang boleh berubah-ubah tanah tu Berubah-ubah tu Maksudnya dia boleh dibentukkan Tuan-tuan nak buat tanah tu Jadi petak Macam nak buat batu bata kan Mudah je Pak begini. Ha. Peringkat nombor 5 ni 4 dengan 5 ni Dia macam tanah Macam kita nak jadikan dia batu-bata lah. ha, Macam mana orang boleh buat bentuk batu-bata ha, Batu-bata tu Itu dah peringkat empat dan lima. Nak ben, nak maksudnya maksudnya nak bentukkan menjadi batu bata tu. Itulah peringkat empat dan peringkat lima. Lepas tu bata yang sudah dikeringkan kerana bata itulah peringkat lima. Ha, tapi kita tengok dulu peringkat empat. Jadi mas Nuni ni adalah tanah tu boleh berubah-ubah, boleh di boleh dibentuk-bentuk. Nak buat tanah tu bulat, ha, dia boleh dibentuk dia nak buat tanah tu jadi uh, jadi segi tiga segi tiga apa segi tiga sama segi tiga tak sama ah macam itulah kan boleh buat kita <tentang tentang> boleh potong dia boleh ikutkan tanah kan dia jadi kan okay, itu adalah tanah perikat yang keempat jadi nak lebih faham lagi saya bawakan apa ulafan Pak Quraisyhab dalam Taksimisbah misbah Okey, perlahan-lahan kita belajar. Okey, ni ni nak belajar tentang diri kita ni. Ni diri kita ni selama ni tak kenal diri kita ni kan. Badan kita ni kenapa lah badan aku ni mudah sangat nak marah. Mudah sangat emo. Sikit-sikit nak emo je kan. Kan sebenarnya itulah tanah tu. Ha, dia kita akan cerita lagi. Sabar, Lain kita akan jumpa. Okey. Kalau ikut Pak Kursiha, dia kata, Kalimah salsal berasal daripada perkataan salsalah. Iaitu suara keras yang bergemuk akibat diketuk. Ha, ini sama yang macam kita sebut tadi. Ingat. Salsal dia adalah uh, tanah yang keras. Kalau diketuk, dia boleh keluarkan bunyi. Maknanya keras tu mestilah dia kering. Kalau dilembut dia tak keraslah kan. Dia kering, keras, lepas tu kalau diketuk boleh keluarkan bunyi. Itulah salsal. Okey. Jelas adalah perubahan. Okey, apa itu hamain? Okey, kalau ikut pak Quraisyhab dalam tafsir bisbah, dia kata hamain ini dia kata ialah tanah yang bercampur air lagi berbau. Ingat saya sebut tadi tu, kita guna istilah tanah apa? tanah lumpur hitam yang boleh mengeluarkan bau. Okey. Apa itu kalimah masnunin? Okay, kata tadi masnunin tadi yang berubah-ubah kan? Okey, Pak Qurshihab dia kata perkataan masnunin bererti dituangkan. Masnun itu maksudnya yang dituangkan sehingga siap dan mudah dibentuk dengan berbagai bentuk yang dikendaki ha, Maknanya key keyword dia Tanah tu macam kita nak buat batu-bata bentuk petak Kita nak buat batu-bata tu segi tiga sama Segi tiga tak sama Contoh ha, So tanah tu boleh dibentuk dia Mudah dibentuk dengan apa bentuk yang kita nak kendaki ha, Nanti kan kita belajar Nabi Adam ni macam mana nak bentuk kepala dia Macam mana nak bentuk tangan panjang macam mana nak bentuk kaki dia panjang, rasta dia panjang. Kan? Macam mana nak bentukkan petak, nak bentukkan uh, apa istilah lupa dah tak belajar lah kan. Uh, bulat. Uh, so tanah tu dia boleh berubah-ubah, dia boleh dibentuk. Itulah peringkat tanah nombor empat. Okey, kita jelas untuk yang nombor empat ni. Okey. The soalan. Boleh faham tak nombor empat? Okey, jadi, jadi, apabila kita faham kalimah baik kalimah tadi, maka apabila kita pakaikan kalimah ini dalam terjemahan, dapat kita terjemahkan begini. Min salsalin min hama'in masnumin. Okey, Allah kata aku nak ciptakan seorang manusia daripada apa? Tanah liat kering dari lumpur hitam yang berubah-ubah, yang berubah-ubah tu maksudnya apa? Yang boleh dibentuk, dia. Dalam masa yang sama, dia sudah mengeluarkan bau ha, hama ingat kan? ingat kalimah. Sol-sol tanah liat kering yang kita sebut tadi apa? Kalau diketuk, ia boleh keluar bunyi. Ah, ha, yang mana tanah? lihat yang kering yang keras tadi itu sebenarnya dia berasal dia diambil daripada jenis tanah tadi itulah yang hamain masnunin. okey setakat ni jelas kita mohon wa rahimakumullah okey kalau dah jelas kita pergi tanah yang nombor 5 jenis kelima yang kelima akhir sekali ni akhir sekali Ha, ha. Maksudnya last sekali akhir sekali jenis tanah yang terbina hujung sekali. Contohnya macam kita buat batu bata kan. Batu bata kan kita campur pasir, campur apa simen kan, batu bulit letak air, batu kita kita uguli, uh, uli, uli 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 dia tu. Jadi yang last sekali tu jadilah batu bata. Yang apa? Yang keras, yang kental kan. Jadi tanah yang last kali, ciri tanah last kali Nabi Adam ni dia panggil salsal. Kalfakhar. Okey, apa maksud dia? Okey, salsal kalfakhar ni maksudnya tanah kering, keras, kalau diketuk keluar bunyi, Allah katakan ia seperti tembikar ataupun seramik. Okey. Maksud dia tanah yang last kali tu dia memang tanah yang kering, keras. Lepas tu dia seperti tembika ataupun seramik yang kalau diketuk dia akan mengeluarkan bunyi. Nah, itu yang kita kata ada sama. Dia ada salsal -sal daripada salsal. -sal. Ni ada salsal, -sal, ni ada salsal. -sal. Cuma beza kat mana? Ha, bedanya kat sini Dengan sini Ini Dua-dua ni ingat ya Dua-dua ini tanah kering Jangan lupa Tanah Dia punya persamaan dia Dua-dua ni adalah Tanah kering Salsal kal fakhir Tanah kering Okey Dua-dua ni dia keluarkan bunyi Cuma bezanya Nombor empat ni Tanah tu dia kering Tanpa Dibakar ha, Dia kering secara original tanpa dibakar kalau yang tanah kering nombor 5 ni uh, dia dibakar dia seperti kena bakar uh, dibakar benda dua kalau yang ni dibakar maksudnya kita nak kita jenis tanah tu umpama tanah tu macam tanah yang kena bakar uh, macam tu tapi kalau yang nombor empat tu, dia kering. Dia keras juga. Dia ketuk boleh keluar bunyi juga. Cuma beza dia sal-sal yang nombor empat dengan sal-sal yang nombor lima, bezanya ada dua ni. Okay. Dua perbezaan ni dijelaskan oleh Pak Qul Syihab. tengok dekat nota tu ada. Jangan bimbang. Dan nota tu Allah kata macam ni. Kalau kalau ditanya, mana nak kata sal-sal Dia ada dalam suratul Rahman. ada eh, suratul Rahman ada ya. Allah kata apa? Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Allah telah menciptakan manusia daripada apa? Tanah liat kering seperti tebikar. Ha, nampak tak? Ha, nah, tapi yang nombor 14 ni, ingat ini adalah jenis ciri tanah yang terakhir sekali. Sebab lepas tu Adam dah jadi patung lah. dia dia, dah. Dibentuk dia menjadi patung. Maknanya, Maknanya kalau Adam ia tanah seperti tembikar yang tembikar tu kan ia seperti telah dibakar maka tanah tu akan jadi apa kering keras kalau diketuk ia keluarkan bunyi macam tuan, -tuan ambil cawan kaca cuba tuan, tuan ketuk dia keluar tak bunyi itulah patung Adam yang kalau diketuk patung Adam tu Adam tu jadi patung ketika mana di sebelum siok roh tu dia keluarkan bunyi antara makhluk yang telah mengetahui tubuh badan Adam ini ada rongga sehingga boleh keluarkan bunyi itu adalah iblis. Nanti kita akan sampai pada pada cerita dia. Okey. Jelas setelah apa-apa rahimani wa Okey, daripada ayat-ayat ini para ulama susun dapatlah ada lima marhalah, ada lima peringkat penciptaan adam daripada tanah. Okey, jadi kita dah selesai pada fasa satu, tapi belum lagi masuk kepada nak dibentuk rupanya tangannya, kakinya. Ha. Dia akan datang pada fasa yang kedua. Okey kalau saya yang ini semua dapatan ya dapatan daripada kuliah-kuliah kuliah-kuliah uh, yang eh, ini daripada ayat-ayat kita kumpul. Okey, saya harap jelas tuan-tuan untuk fasal yang pertama. Sangat menarik. Rupanya Lupa Allah dah kenalkan diri kita betul tak kan? Allah kenalkan diri kita. Patutlah selama ni kita ni, waktu-waktu nanti kita akan tengok Kelemahan kita ini, kita mempunyai emosi. Uh, tu yang kita ada emosi sedih, ada emosi marah, ada emosi dendam, ada emosi. Semua itu memang daripada ciri tanah yang kering. Kalau diketuk ia, keluarkan bunyi seperti tembikar. Kenapa dia boleh keluarkan bunyi? Kerana dia ada rongga betul tak? Okey. Itulah yang kita kena belajar. Sebab apa? Sebab lepas ni kita kita kena kawal lah. Kawal emosi, kawal perasaan, kawal keinginan. Kerana itu kita mengikutnya, kita mengikut apa yang ada pada Nabi Allah Adam. Okay. Kita masuk fasa kedua. Boleh tahu tuan -tuan, puan? Tuan-tuan bersedia lagi atau atau ni pernah sejam dah kalau ikut jadual kita nak buat sejam je tuan puan. Sebab kita tak lama lama malam-malam. Pak -malam. tuan-tuan kan so busy. Kan? Eh, tuan -tuan sibuk kan? Okay. Jadi kita mungkin tak sambung lah kot sebab Pasal yang kedua ni dia panjang sikit. Dia tak panjang. Tapi nak ulas tu yang makan masa. Jadi saya rasa mungkin malam ni kita berhenti pada fasa yang pertama. Alhamdulillah Allah telah ajar kita malam ni. Kita belajar dari Allah. Kita juga belajar daripada Nabi. Saya sekadar membaca, saya sekadar menyampaikan apa yang Allah sebut sebenarnya. Ya. Ilmu tu semua dari Allah. Okay, Alhamdulillah kita dapat mengetahui malam ni tiga peringkat kejadian Adam secara keseluruhan ada fasa yang pertama fasa pembentukan Adam bermula daripada tanah yang tanah itu sendiri terbahagi kepada lima peringkat lepas tu barulah dirupa bentukkan disempurnakan kejadian Adam menjadi seperti patung. Kemudian fasa yang ketiga baru ditiup roh kepada Adam. Okey, untuk fasa dua, fasa tiga, insya Allah nanti kita sambung minggu hadapan hari Jumaat malam Sabtu, insya Allah kita jumpa pada siri yang ketiga gunakan kembali nota yang saya telah edarkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Saya buka soalan, pertanyaan. Kalau ada siapa-siapa nak tambahkan lagi maklumat, silakan. Kita telah membuat sangat dialu-alukan. Okey. Silakan ada sebarang persoalan, tuan-tuan jelas, tuan-tuan dapat. Ada mana-mana maklumat yang perlu saya ulang? ada persoalan silakan tuan-tuan dan -tuan, puan rahimani rahim. rahim tak ada faham ke ni kak mazida boleh faham ke alhamdulillah kita boleh refer balik pada nota-nota ustaz pun kalau tak faham alhamdulillah hmm. okey kalau tiada apa-apa persoalan insya-Allah nanti kita sambung kembali pada kuliah minggu hadapan insya-Allah. Jadi saya kempen pada tuan-tuan kalau kalau boleh ajak lagi siapa-siapa yang nak mengikuti pengajian kita sebab pengajian ni dia kisah nabi yang perlu kita belajar pun sebenar benarnya mengenali diri. melalui kisah Nabi Allah Adam alaihi mafadaatu wassalam. Okay, kalau tidak ada apa-apa lagi kita sudahi pengisian kita ini dengan tasbih kafar dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asr innal insana lafii khusr ila ladziina amanu wa 'amilus saalihaat. و تواصل وتواصوا بالصبر و والهداية والسلام عليكم ورحمة الله